maka tanam pokok tunera di kawasan bendang Abaman yang telah di yang Abaman usahakan ni. Pokok tunera ni untuk menarik perhatian seperti lebah, kelulut dan serangga-serangga yang memakan serangga lain lah, seperti kesin, rama-rama. Nanti lebah akan menjaga kawasan-kawasan tanaman padi lah. Tujuan Abaman tanam ni untuk mengurangkan kegunaan racun perosak. Sebab pihak Jabatan Pertanian telah memberi benih pokok tunera ni kat Abaman dan kawan-kawan yang lain. Jadi Abaman akan tanam lah di kawasan-kawasan petak sawah Abaman ni. InsyaAllah jika tidur subuh, nanti kawasan-kawasan ni akan penuh dengan pokok-pokok tunera di setiap ban ni. Okey, jom. Okey, ini Abaman tunjukkan pokok tunera yang berwarna kuning. Dia mempunyai 5 kelopak. Berbeza sikit daripada yang berwarna putih. Okey, yang ni berwarna putih. Sini. Dia ada tanda hitam di dalam. Tanda hitam ni lah yang menarik perhatian seperti lebah dan kelulut untuk mengambil madu daripada pokok ni. Pokok ni cuma kembang pukul 8 dan hingga pukul 10. 10 lebih lah. Dalam 2 jam setengah dia akan kembang. Selepas tu dia akan mengucuk macam ni. Dia akan mengucuk macam ni. Okey, Abaman akan tanam. Cara nak tanam dia, kita cuma ambil ni, ambil satu buah daun ni seperti ni. Okay, Abaman ambil, potong je. Ambil macam ni, yang warna putih pun sama, yang kuning sama. Okey, cara tanam dia, sepatutnya kita semai di dalam polybag sebab sekarang ni musim hujan. Jadi Abaman terus tanam di lubang yang hendak ditanam lah. Okey, cara tanam dia condongkan sikit. Condong sikit, kemudian tekan ni. Tekan di bahagian tepi. Okey, macam tu aja. InsyaAllah dia akan tumbuh. Tanam macam tu. Okey, sekarang Abaman tunjukkan pokok yang dah Abaman tanam. Okey, pokok tunera ni dia tahan lama. Kita cuma perlu sekali tanam saja dan kita perlu jagalah. Jaga dia supaya tidak naik semak samun di sekeliling dia. Kalau ada naik, kita perlu bersihkan di bawah-bawah ni. Yang ni Abaman tanam dalam sebulan yang lepas. Dah merimbun macam ni. Bunga pun cantik dah. Esok-esok ni ada orang nak ambil gambar selfie ke apa, boleh lah ambil kat sini. Cuma jangan rosakkan pokok ni je. Dah sampai sana pokok bunga Abaman. Semoga petani-petani lain, sawah-sawah lain, rakan-rakan Abaman yang lain cuba cara ni pula. Cara sawah lestari. Okay, InsyaAllah jika ada kawan-kawan yang inginkan pokok tunera ni, Abaman akan usahakan lah. Tapi janganlah jauh-jauh. Kawasan-kawasan ni lah, kawasan-kawasan Kedah ni. InsyaAllah Abaman akan ikhtiarkan lah. Ambil benih dia. Okey. Padi Abaman ni dah nak masak dah. Dalam 3 minggu lagi lah. InsyaAllah dalam 3 minggu lagi. Sambil-sambil tu Abaman dah tak ada kerja apa nak buat. Jadi Abaman tanam pokok bunga ni lah bagi penuh di kawasan ni. Okey. Setakat ni dulu untuk video Abaman kali ni mengenai pokok tunera ni.